pictures. So look at this one. It's about inverse matrix. Or in Malay, we call it songsangan. Songsangan, inverse itu. Okay, at the end of the lesson, you should be able to compute the inverse of non-singular matrix using adjoint method. Di sini, ayat ini ada tiga benda. Satu, you must know. Oh, yang ni inverse. So, what is non-singular matrix? And then, definitely, we need to know about this adjoint method. Dalam lesson ini, ada tiga benda yang kamu kena tahu. Compute is actually, you need to calculate lah. Inverse ini songsangan. Non-singular matrix, according to definitions, the modulus of A. Is not equal, tak kosong, determinant, not modulus. So, adjoint method, the formula, okay, to find the inverse of adjoint method, it is 1 over the determinants of A multiplied by adjoint A. Okay, so, okay. So, dalam lesson ini, first you need to know about inverse, how to find inverse, what is non-singular matrix, and what do you know about this adjoint method? So, for this non-singular matrix and singular matrix, okay, non-singular matrix maksudnya determinants tak sama dengan kosong. So, it is a non-singular matrix. So, the inverse of matrix exists. Okay, so still remember how to find the determinants. Masih ingat tak macam mana kita nak cari determinants? Determinants in Malay we call it what? Penentu. Okay, masih ingat tak semua yang kita belajar semalam? Tak buat lagi tak buat ulang kaji lagi. How to find the determinants? Ingat tak? Tak ada siapa nak jawab. Kan line slow ini line slow. Ada tak? Ingat tak? Ada siapa-siapa tak? Nak jawab? Cepat. Ingat ke tak? Cepat, tak ingat cakap tak ingat. Saya ajar kalau tak ingat cari determinants kelas hari ini kita boleh batal ya. Tak guna ya, kita buat kelas. Ingat ke tak? Kenapa tak ada siapa jawab? ADBC itu 2x2. Diana, ingat tak kalau 3x3? Ya, Amar betul yang tu ADBC, but that one is only for seorang satu bilik. Ya, betul Diana. Diana ingat seorang satu bilik Okay ya. Yang lain rupanya tak tahu. Tak tahu macam mana kelas itu. Pergi malam-malam buat kelas. Okay. Jamban. Khalif ingat jamban. Okay. So the determinants of A, if it is not equal to zero, kalau kamu kira determinants, okay, tak sama kosong. So this one we call it singular matrix. Ini sama. Simbol, tolong perbetulkan. So A is a singular matrix, and the inverse of matrix does not exist. Tak wujud. So, there are three techniques or three methods to find the inverse. Ada tiga kaedah. Hari ini kita belajar kaedah pertama, adjoint method, and kaedah kedua. Okay, yang ini akan discuss dalam tutorial. Okay, dalam tutorial macam tu jugalah. So, hari ini kita akan belajar dua teknik to find the inverse. Okay. So ingat, bila find the inverse, there are three techniques to find. So untuk yang ini, you need to know all the three methods, three techniques. Ketiga-tiga perlu kita tahu. Sebab dalam exam, okay, sebab dalam exam nanti, dia akan bagi tahu teknik apa yang kita, teknik apa yang perlu kita, orang kata uh,
kita perlu gunakan, eh. Okey. Okey, sebab tadi ada technical sikit, dia slow sikit tu yang keluar kejap, eh. So, dia ada tiga teknik, ketiga-tiga kita perlu tahu sebab dalam exam maybe they ask you to find by using the inverse method. Okey. Adjoint method. Kemudian kedua, maybe they ask you to use the properties. Sebenarnya dia ambil yang soalan sebelum lah, eh. Maybe they ask you to use ERO lah, eh. Okay. So let A is A, B, C, D. Then the inverse of A is equal to, is given by, okay, yang ni dulu cikgu beritahu lah, the inverse of A for 2 by 2 matrix, eh, is 1 over AD minus BC. Then, okay, find the this one we call, this is actually the adjoint lah. Masih ingat kan? Adjoint of A. Kita panggil dulu, cikgu tak bagi tahu dia adjoint. So let's say if I say A is equal to 1, 2, 3, 4. So what about the inverse of A? It is equal to 1 over AD. Cikgu kata yang ini darab silang 4 tolak 6. Then for matrix, okay, cikgu kata 1 dan 4 kita terbalikkan dia. Kemudian nilai di sini tulis balik, kemudian kita tulis negatif, kan? Itu yang cikgu bagi tahu. So inilah sebenarnya dari soalan. For 2 by 2 matrices, okay, bahagian inilah we call it adjoint actually. So it is 1 over negative 2. So is 4, negative 2, negative 3 and 1 lah. You darab masuk, dapatlah. Itu kita masa form 4, form 5 kita dah belajar, kan? Yeah, walaupun saya tahu dah lupa dah, ya. Okay. Sebab yang baru belajar semalam pun tak ingat lagi, kan? So this is actually the determinants of A and the other part is the adjoint of A. So find the inverse of a matrix A, 3, 1, 5, 4. Okay, for this one, kita buat cepat sikit sebab dah belajar. So the determinants of A is equal to the determinants of 3, 1, 5, 4. Okay, we cross multiply, eh. 4 multiplied by 3 minus 1 multiplied by 5, which is 12 tolak 5. Is equal to 7 lah. 2 by 2, kita ingat good. Kita ingat, eh. Macam Amal cakap tadi, betul dah. So then what about this one? The inverse, the adjoint of A, adjoint of A. This one we read it as adjoint. The adjoint of A is terbalikkan D dan A. Kemudian for B and C, we just simply put negative. Then to find the inverse, it is 1 over the determinants of A multiplied by the adjoint of A. So it's 1 over 7 multiplied by 4, negative 1, negative 5 and 3. Okay, bila darab masuk, itulah jawapan dia, eh. Okay, yang ni saya buat cepat. Then the adjoint matrices. What do you know about this adjoint? Let's see, is equal to Cij, be the cofactor of a matrix of A. So the adjoint of A is defined as the transpose of the cofactor. Kita tahu. Adjoint of A is the transpose of the cofactor. Yang ini at least, yeah, benda ni kita kena ingat, eh. So semalam kita dah belajar, yeah, we learn to find the determinants. We have learned to find the cofactor, kan? Kemudian sebelum itu we learn to find the transpose. Betul tak? Ingat lagi lah transpose. Siapa tak ingat apa itu transpose T ni? Transpose. Ingat tak? Ingat, eh, Diana? Okay, good, Diana. Yang lain tak ingat? Tak mau jawab. Nah, ini orang pun sikit. Ingat, Syahira. Thank you, Syahira. Okay. So, this is your prior knowledge. So, the cofactor Cij is equal to negative 1 I plus J. Okay, Farzana, thank you. Multiply by Mij. Yang ini semua sebenarnya kita dah belajar semalam, eh. Dah belajar semalam. So cofactor it is plus minus plus minus plus minus plus minus plus. Okay. Kan? So M11, M12, M13.
Okay, yang ni adalah cofactor. So, given that A is 1, 2, 3, 3, 2, 4, 1, 1, 3. Find the adjoint of A. How to find the adjoint of A? Okay, to find the adjoint of A, langkah pertama. Okay, langkah pertama. Find cofactor. Aduh. Cofactor. Langkah kedua. Then only we can find the adjoint. Adjoint of A. Where adjoint of A is the transpose of. Sorry. Tak ada ni. Tak ada. Negatif . Okay. Is the transpose of cofactor. Okay . Langkah pertama. So definitely . Saya tulis dulu. Nanti kita baru tengok lah . Yang proper answer . Yang type susah payah oleh apa Madam Kang . So how to find the cofactor? Okay, tulis C. So dia buat satu bracket besar-besar. Dalam exam. Okay. Jangan tanya saya kenapa nak buat bracket besar-besar. Okay, kita buat positif satu bilik, negatif bilik. Bilik ni kecil sangat. Bilik ni kecil sangat. Itu jadi bilik ayam . Okay, negatif bilik, positif bilik, negatif bilik, positif bilik, negatif bilik. Okay, positif bilik. Nah, kamu pun boleh ikut. Tujuan saya tulis supaya speed dia selari dengan kamu . Bukannya saya nak tunjuk tulisan yang hodoh lah . Saya tulis supaya kita tulis pun sama-sama . Tulisan saya sebenarnya lagi susah . Tulis kat skrin kan. Kamu tulis kat kertas patutnya laju sikit. So this is the first element. First element we need to delete the first row and the first column. So the rest we can see is 2, 4, 1, 3. Okay, kemudian yang kedua. Yang kedua macam mana pula? Okay, yang kedua. Okay, yang kedua maksudnya this is the element of first row and second column. First row. Okay, first row and second column. Apa yang kita nampak iaitu 3, 4, 1, 3, 3, 4, 1, 3. Okay, and the third element for the third element. Okay, for the third element kita yang ni is actually we need to delete. Kita nak delete apa? The first row and the third column. So apa yang kita nampak? Nampak sini saja kan. Kenapa kali ini buat lagi tu? Sebab saya nak berhenti dah. 3, 2, 1, 1. Kemudian untuk the rest 6 elements. Okay, boleh tak kamu isikan? Okay, saya bagi masa dalam 30 saat. You cuba isikan yang selebihnya. Then later you compare to my answer. Okay, nak. Kalau tak mau kita tekan enter ya jalan. Nampak 49 orang ni. Tak ada siapa jawab ni. Dana. Tenang. Arif, done, sir. Okay, good. Dana. Sat, tengah buat. Okay. Baik, kalau tengah buat, tak apa.
Siap dah IC. Okay, good. Yeah. Macam tu ya. Yeah. Ha? Nak kira je. Okay, nak kira. Tahu nak kira? Okay, dah kira tu samalah. So, it is equal to, okay. Yang ni positif, positif tak payah tulis apa. 6 tolak 4. Yeah, yang itu 2. Yang ni negatif, kan? 9 tolak 4. Nah, 5 and so on lah. Okay. Kira-kira untuk semua. Okey, eh? Sebelum itu banding dengan yang ini. Adakah sama? Okay, so compare answer to this cofactor. The cofactor is actually 2, negative 5, 1, negative 3, 0, 1, 2, 5, negative 4. Huh? Sama tak jawapan kita? Syasha. Arif. Sama dah? Okay, kau sama. After we obtain cofactor, so we can obtain adjoint. As I said just now, what is adjoint? Adjoint is actually equal to the transpose of the cofactor again. So what is adjoint? You can write adjoint of A. Eh? Sebelum itu, saya lebih suka saya tulis dulu. Kemudian baru tengok jawapan yang proper. So it is transpose of cofactor. Eh? Transpose of cofactor. Apa maksudnya transpose? Eh? Arif, ingat tak Arif? Diana, ingat tak? Ustazah? Ustaz Malia, ingat tak Ustaz Malia? Eh? Tukar tempat, ya, yeah, baris tukar jadi lajur. Okay, is 2 negative 5, 1. 2 negative 5, 1. Then negative 3, 0, 1. 25 negatif 4. Tukar baris dengan lajur eh. Okey, atau saling tukarlah eh. Antara baris dan lajur. Okey, is a transpose of the cofactor. Tukar the adjoint of A. Okey, dapat tak how to find the adjoint for 3 by 3 matrices? Dapat eh? Okay, good. So find the adjoint of P. Okay, this one, I give you 1 minute. You try to find the adjoint of P. Then you compare our answer. Kita banding jawapan kita lah. No? Okay. Minta buat sekarang. Okay, siap? Dah siap? Dah dapat tak? Dapat lah? Irham? Dah dapat lah? Sazmalia? Kan yang itu yang seminit tadi ya? Baru lah dapat. So, kita banding eh, Diana. Okey, tengah buat. Okey, kalau tengah buat bagi tahu saya. Saya tunggu eh, tak apa. Pastikan kita boleh dan dah boleh itu balik itu buat teruslah eh, bagi dia apa orang kata pengukuhan eh, supaya kita boleh ingat teknik dia eh. Kejap sir. Okey, kejap.
Okay, dah dapat Syairah bagi tahu saya. Okay, then we compare lah. Eh. Kita compare. Eh, Sasha. Done, sir. Okay. Baik, kita bagi siapa yang dah siap itu. Eh, kita bagi dia semak dulu. So, this is your cofactor, right now. You know how to find the cofactor, as I said just now. Okay, plus, minus for the first element, which is located at row, first row and first column. Kita delete first row, delete first column, the rest of the elements. Okay, we find the determinants. Eh? Okay, so this is your cofactor. Betul, Arif? Jawapan kita sama tak? Arif? Jawapan kita sama, Arif? Dan sama. Eh? Dia sama pun panjang ke? Sama A. Bagus, Arif. Itulah yang kita confident. Okay. So the second, after we obtain this cofactor, we should be able to find the adjoint. Adjoint, you just simply transpose the cofactor. So, yang itulah jawapan dia. Sama tak? Sama lah. Yang ni tak ada masalah sangat. Okay. Next. Okay. So, to find the inverse of a 3x3 matrix. Okay, to find the inverse of a 3x3 matrix. So, first, we need to, or we can use the adjoint method lah by using the first technique. So, kita guna adjoint method. So, the formula. Yang ini formula. Yang ini formula. So, to find the inverse. First of all, it is we need to find the determinants. Nak cari inverse, langkah pertama kita kena cari determinants of A. Determinants kita belajar seorang satu bilik itu. Okay, dah. Masih ingat? So then definitely we need to find the adjoint. For 3x3 matrix, how to find the cofactor? Macam tadi. Kemudian langkah ketiga, apa dia? Langkah ketiga, find adjoint. ADJ, adjoint of A, which is equal to transpose of cofactor. Ke langkah keempat, kita baru cari inverse. Then only we can find the inverse by using the formula 1 over the determinants of A multiplied by the adjoint of A. Okay ya? Boleh ya? Jadi maksudnya nak cari inverse ini, dia ada 4 step. By using adjoint method, first step we need to find the determinants. Kita try tengok. Madam Kang, ada tak? Okay, determinants. Kita bagi D. Okay, find cofactor DC. Okay, A adjoint, then inverse. AI ni. Apa yang cerita yang kita boleh create. Ada idea tak DCAI jadi macam mana? Ada tak? Okay. No? Jadi untuk cari inverse by using adjoint method, kita ada 4 step. First step, we find the determinant. Second step, we find the cofactor. Third step, only we can find the adjoint. Then only can find the inverse. Ada siapa cakap? Ambil dengkang Okay. No? Okay. So, remember, this is the inverse of A. Cinta ajar ilmu, sir. Okay. Bagus, Diana. Madam Kang, take notes. Ini cadangan Diana. Dr. Cinta ajar ilmu. Thank you. Bestnya. Sedap.
Okay, good. Thank you, Diana. Okay. Back the next one. Eh? So, find the inverse of B. Tadi saya ajar how to find the determinant. Tadi kita dah ajar how to find the cofactor. Then we have learned how to find the adjoint. And then I give you the formula to find the inverse, right? The inverse of B must be equal to 1 over the determinants of B multiplied by the adjoint of B, right now? Kita tahu rumus itu. Okay, doktor sedang ngajar. Okay, doktor tak ngajar. Doktor duduk hospital, duduk lawan COVID. Okay, the inverse of B is equal to 1 over the determinants of B adjoint B. So, dengan adanya rumus, saya tak tunjuk bagaimana buat. Boleh tak kamu cuba cari the inverse of B? Okay, I give you 1 minute. Ya, 1 minit kita cuba dengarlah. Nah. Buatlah, buatlah exercise sikit kalau tidak semua terlena. Ha? Semua terlena, kesian kat saya. Cakap seorang-seorang. Nanti esok tanya, tahu tak macam mana nak cari determinant? Semua diam. Kesian. Okay, eh? Kamu buat ke tak? Kan nak tengok jawapan ni? Ada orang nak tengok jawapan ni? Beritahu saya. Kita tekan enter je, ada jalan. Ada tak ada siapa-siapa? Start, so. Duk buat. Okay, Diana. Eh, tak apa. Lepas sini bukan ada kelas apa dah kan. Kita selesa-selesa lah, pelajar sikit tak apa. Tak kisah. Kita slow-slow. Eh, Diana, you kalau dah boleh buat, Diana, dan yang lainlah pun samalah, eh. Kalau kita dah boleh buat, nanti buat lagi, eh. Latihan itu bagi pengukuhan lah. Jangan tunggu 2-3 hari, lupa bawa nak buat semula, eh. Okay, dah siap bagi tahu saya. Okay. First, can you tell me the value of determinants of B? Boleh tak bagi tahu saya nilai bagi penentu B? Itu sepatutnya siap dah, eh. Negative 2, eh. How about the rest of you? Bagaimana dengan yang lain? Mas, seorang lah. Dapat dulu. Akmal, kesian. Online tak mau layan saya. Thank you. Okay, Alia, negative 2. Eh? Sama. So, first, we check and see. Yeah. Betul. Tepat sekali. Eh? Very good. So, ada siapa tak tahu lagi tak? How to find the determinant? Negative 2. So, saya dapat. Very good. Thank you, Diana. Alia, ada siapa tak tahu saya? Sementara nak tunggu kawan-kawan lain boleh saya ajar sekali. Yalah, semalam sampai hari ni tak sempat kan kita nak study kan. Kita sibuk kan. Okay, Fikri, eh. Saya, Sir. Ana. Kenapa Ana? Kamu? Oh, tak erti. Okay, baik-baik. Lupa dah. Kan tak pernah tahu. Semalam ikut tak kelas? Fikri dengan Ana. Ada kan? Okay. Tak apalah, walau macam mana pun kita buatlah. Okay. Ikut, eh. Tapi balik tak mau tengok semula, eh. Ana. Okay, kita tengok.
Let's say if I give you A is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, again. So how to find the determinants of A? Baris pertama, you call. Salah line, eh? Slow sangat. Ya, yeah, so tak boleh join. Tapi saya dah upload dah pun video semalam ni. Eh? Saya dah upload dah. Saya dengar tadi apa Xu Shuang ya. Eh? Xu Shuang minta ni untuk chapter 1 ni. Ya. Okey lah, eh? Saya cuba. Saya dah upload dah. Cuma saya tak buka. Eh? Okey, eh? Plus minus plus. Okey, plus minus jauh-jauh plus. Okay. Yeah. Kemudian kita buat seorang satu bilik. Seorang satu bilik. Seorang satu bilik. Okay. Satu, dua, tiga yang kita potong. Satu, dua, tiga kan. Kemudian yang ini. Okay. Satu. Kita tutup yang satu baris ini. Apa yang kita nampak? Lima, enam, lapan, sembilan. Kemudian dua, kita potong dua. Apa yang kita nampak? Empat, enam, tujuh, sembilan. Empat, enam, tujuh, sembilan. Kemudian tiga akan jadi empat, lima, tujuh, lapan. Kemudian kita kira sajalah. Okey, Fikri boleh? Fikri. Tengok determinans ya. Yang itulah cara yang kita belajar. Jana, line kamu sekarang slow kah? Okey, Fikri, Ana, dah boleh, Fikri. Boleh, dah kena ingatlah Fikri, oi. Nah. Boleh tu boleh, jangan hari ni. Boleh esok, tak boleh pula, eh. Hari ni okey sikit. Okey. Jangan okey sikit, bagi okey banyak. Lain kan maksud kamu, Fikri? Okey. So, lain saya. Okey, baik. Nah. Nampak cenah lah. Yang elok face to face lah sebenarnya. Okay, but after we obtain the value of B, determinants B, then we need to find apa? Langkah kedua. Ingat tak? Kita perlu cari cofactor kan? Dah cari ke belum? Dah cari ke belum? Sudah carikan belum? Tak ada siapa pula nak jawab. Dah, Diana. Okey, eh? Dah dapat. Yang lain macam mana? Fikri dengan Ana, saya bagi sikit masa kamu cari. Dah? Cari cofactor. Baru siap, Akmal. Okey. So, this is the cofactor. The cofactor of the cofactor of B. Or we just simply cofactor of B, you can write as C as well. Dia tak kisah. The cofactor C to show that it is a cofactor. The cofactor is 2, negative 4, 4, negative 2, 4, negative 5, 2, negative 2 and 2. Sama tak? Jawapan kita? Sama tak? Aduh, saya tanya satu soalan pun nak tunggu setengah jam. Baru dapat sama ya. Okey. Baik. Kalau sama, selepas kita cari cofactor, kita nak buat apa? Kita nak cari adjoint kan? So how to find the adjoint of B? So the adjoint of B is the transpose of cofactor. So this is the adjoint of B. Dapat tak? Dapat ke tak? Kan belum cari adjoint of B. Dapat lah, Syahira? Yang lain dah cari ke? Dapat dah.
Okay, good. Dah dapat. Kamu dah sampai mana dah? Selepas kita dapat cari adjoint, then only we can find the inverse, kan? The inverse. The inverse, the formula given is 1 over determinants of A multiplied by the adjoint of A. So it's 1 over negative 2, where the adjoint of A is 2, negative 2, 2, negative 4, negative 2, 4, negative 5 and 2. Kemudian, kita darab masuk je lah. Negative 1 over multiplied by 2. Negative 1 over 2 multiplied by all of the elements inside there. Kita darab semua eh. Okay, jangan darab sebaris ya. Kalau darab sebaris, itu determinants. Yang ini adalah inverse dia. Okay. Dah dapat tak? Dah dapat? Sudah? Okay. Settle ini. Okay. So, dalam exam, kita cerita dah habis. Okay, dalam exam dia ada tiga kaedah. Satu kaedah apa? By using the inverse method, adjoint method. Itu kaedah tadilah. Okay, this one is the properties of the inverse matrix. Okay. So the properties of inverse matrix ini, first of all, sebelum saya tu, saya suka cerita dulu. Nanti kita baru tengok teori lah. Senang sikit kita nak faham ya. Harap kamu boleh ikutlah. Okay. Masih ingat, what is I? What do you know about this I? Tahu tak? Apa dia I? Tolong jawab, tolong jawab. Kita dah belajar. Lecture 1. Okay. I adalah identity matrix. Sedihnya dah habis mengajar kan. Ya, identity matrix kan. Dah habis mengajar. Nanti bila tanya saya juga ya tanya kan. Tapi tak apalah eh. Nak buat macam mana. Yang ni I. Line slow dia nak. Identity. Okay. Kalau I 2 by 2, yang ni I. Kalau 5I, sajalah eh. Kamu take notes lah. Jangan ingat semua kamu tahu bila orang buat. No. Tengok saya buat senang lah. Mau tak senang? Dah kelentong benda ni pun, apa, dah cerita benda-benda ni pun, dah cerita 30 tahun. Yang ni 5i. So, but for this one, what about 5i? It is 5005. Okay, Yang ni dia dikatakan i and 5i. Kenapa saya nak cerita benda ni dulu, Sebab nanti tidak saya cerita-cerita, ada orang tak tahu apa tu I. Dan ada orang bagi tahu saya, sir, saya tak faham kenapa I macam tu. Ha, letih jugalah. No, I memang macam tu lah, ahli matematik yang tetapkan. I tu boleh kata satu kalau nak kali matrix A atau B. Ha, lebih kurang itulah maksudnya. Betul, Akmal. Ha, very good. Yeah, thank you. Saya sukalah kalau masa saya cerita tu kamu pun bagi pendapat kita dapat interaksi. Jangan biar saya seorang cakap-cakap ya. Okey. Itu I. Kenapa saya kena cerita tentang I Kita tengok sikit ni Dia ada satu rumus. Ya. Macam
tadi siapa? Akmal kata, kalau A darab inverse sama dengan I. Macam tu. Ayat ni ada rumus. Okay, dia bagi property dia macam tu. The A, when A multiplied by its inverse is equal to I. Or the inverse of A multiplied by A is also equals to I. Yang ni ada dua rumus. Atau ada orang dia buat macam ni. A, A inverse sama dengan the inverse of A, A is also equals to I. Yang ni property dia. Okay. Boleh. Okay eh. Property dia maksudnya ahli matematik dah bukti dah. Benda ni boleh guna tanpa pengiraan. Eh? So, A inverse. I eh. Okay. Kalau soalan saya kata, A darab B sama dengan I, apa yang kamu tahu? Apa yang kamu faham daripada property di atas ini? Yang ini property ahli matematik yang bagi tahu. Daripada yang di atas ini, macam mana kita apply dalam yang bawah ini? B itu inverse. Okay, B itu inverse kepada A. Very good, Zulaika. Ada lagi? Kalau saya tulis kat sini. A, B sama dengan I. Oh, maksudnya B itu sama dengan inverse kepada A. Or A itu inverse kepada B. Okay, itu keputusannya sebab ahli matematik dah beritahu dah. Okay, yeah, very good Fikri, Diana. Boleh tak? Okay. Boleh nah? Boleh ya? Okay. Baik. Yang itu yang maksudnya A multiplied by the inverse is equal to I. Itu properties. Okay. Then one more. If I say A multiplied by 5A minus I is equal to I. Apa yang kamu nampak di sini? Sajalah kita cerita dulu, nanti kita baru tengok. Ada apa-apa yang kamu nampak? Nah, A multiplied by the inverse of A is equal to I. Apa yang kamu nampak? Tolong type. Kalau tak nampak, cakap tak nampak apa. Hanya nampak tulisan hodoh. Okay, yeah. Good, Zulaika. Maksudnya, the inverse of A is equal to 5A minus I. 5A minus I. Saya kabur. Mata kamu kabur ke skrin kamu kabur, Fikri? Eh? Eh, 5A minus I itu inverse of A. Betul, betul. Very good. Fikri, apa yang kabur? Skrin kah? Kan mata? Eh, Fikri? Fikri, skrin kah mata? Okay, boleh lah. Okay, eh? Okay. Kemudian, kalau kita tengok, ada satu lagi, ya. Eh? Boleh setakat ini, boleh tak? Boleh, ya? Eh? Okey. Baik, kemudian satu lagi. Kita kata, if A, B, eh? If A, B sama dengan K, I, maka, then, the inverse of A is equal to 1 over K. Or the inverse of B is equal to 1 over K. Okay. Saya suka bagi teori dulu. Nah, saya suka bagi teori dulu. Kemudian kita belajar. Nanti kita baru belajar. Nah,
Okey, sebenarnya macam tadi inverse saya tak ajar kamu buat pun, tapi kamu boleh jawab sebab kamu dah dapat rumus eh. Cuma masalah utama saya tengok pelajar matrik, apa masalahnya? Dah dia tahu tu dia balik simpan dalam lagi. Ya, kerana esok bila tanya dia, dia tak ingat langsung, dia kata saya tak faham. Ya. Okey. Baik. Yang ini. Kalau if I say if A multiply by B is equal to 5i, find the inverse of A. How to find the inverse of A? Try. Guna teori dia tadi. K itu ah, K itu can be any constant. Ya, dia nak sebarang nilai. Kalau sebarang nilai, kalau dia 5, yang ni jadi 1/5 lah. Ya, macam dia orang buat. Kan memang formula, memang formula, memang formula dia nak. Atas itu memang formula. Ha, ha, yang ni formula. Ha, ya. Thank you dia nak. Okay, nah. Ya, tak tahu tak apa, tanya. Ya, maksudnya kamu dah mula boleh ikut rentak dah. Kamu tak tak kata yang ini tak faham. Ya, you nampak formula, you tahu dah sepatutnya yang ini kita nak hafal kan. Okay nah. So what is the inverse of A? 1/5 multiplied by B. Yeah, betul. Yeah, Putri. Thank you. So let's say if I say A multiplied by B minus 5i is equal to 6i. What is the inverse of A? Apa dia the inverse of A? Ya, Akmal tadi betul. Okey, yang ini pula. Tak ada siapa jawab dah. Tak tahu cakap tak tahu. 1/6 B minus 5i. Ya, betul. Ya, yang ni lah B sekarang nampak tak? Cuma B dia jadi panjang sikit. 1/6 and B minus 5i. Very good, very good. Boleh eh setakat ini? Ya, Syafarina. Ya, very good. Putri, Bakis. Okay. Okay. Baik, kalau okay macam tu kita baru tengok lah. Tengok slide. Okay, so this is the inverse of A. Okay, the inverse of the inverse is equal to A. So, the transpose, okay, to the power of negative 1. Okay, the inverse of the A transpose is equal to yang ni. So, the inverse of AB is equal to the inverse of B multiplied by the inverse of A. So, the determinants of the inverse is 1/determinants of A. So, method 2. Use the property of AB is equal to KI. Nampak eh? Okay, tolong buat catatan sikit. Apa itu I? Adalah identity matrix. Di mana dia adalah 100010001. Eh? Buat catatan sikit lah. Ada orang memang ingat. Ada orang memang tak ingat. Sebab dia dekat exam baru nak keluarkan benda ni. So if AB is equal to BA, which is equal to I, then the inverse of B is equal, B is equal to the inverse of A, and A is equal to the inverse of B. Okay. So hence, if AB is equal to alpha I, tadi saya guna K kan, sekarang guna alpha I tak apa, kan? Tahu kan alpha itu apa-apa nilai lah, can be any constant, eh? Okay, can be any scalar.
So then the inverse of A is equal to 1 over alpha B, or the B inverse of B is 1 over alpha A. Sebenarnya benda ni tadi saya dah cerita dah. Yang ini version yang cantik ya. Tengok colourful lagi ya. Okay, pagi-pagi Madam Kang bangkit, dia type yang ni cantik-cantik untuk kamu. Yeah. So given that the A is equal to 412 negative, B is equal to any, so find AB. Okay, and as a single matrix, and deduce the inverse of A and the inverse of B. So when we use the word deduce, bila kita guna perkataan deduce, maksudnya, okay, kita bukan nak kira, kita guna property, kita guna property. Okay, so kita tahu kot how to find AB. What is AB? You nak darah? Tak yalah, ha? Yang ni AB is equal to 5i according to this one. So sekarang saya nak kamu cari the inverse of A. Okay. So how to find the inverse of A? If AB is equal to 5i. So if AB is equal to 5i. So what is the inverse of A? Tadi yang kita buat cerita tadi. Apakah inverse of A? Tolong jawab. Line slow. Adakah line slow? 1 over 5B. Yeah, very good. Yeah, 1 over 5B kali. Thank you, Putri. Yeah. So, senang saja. By using the property, if you know how to use the property, then definitely if AB is equal to 5I, then from here, we could get the inverse of A is 1 over 5B. Dalam exam yang ni tak payah tulis . Dalam exam yang ni tak payah tulis . Yang ni untuk explanation je lah. Okay. So which is equal to 1 over 5. The matrix of B adalah 0, negative 5, 5, negative 1, negative 6, 8, 3, 13, negative 3. So darab masuk je lah. Okay, kalau tak darab masuk pun tak apa. So the inverse of B is 1 over 5A. So which is equal to 1 over 5 multiplied by A. During exam, you kena darab lah. Elok darab masuk. Okay. Boleh tak? Guna property senang kan? Cepat kan? Cepat itu cepat lah. Dengan syarat soalan yang kena bagi guna property. Okay. Thank you. Ada soalan? Ada? Ada soalan? Ya, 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 Zuleika. Ya, tak apa. Boleh? Ya, ya, Zuleika. Just nak make sure and nak bagi clear. Jap-jap nak type. Okay, tak apa, tak apa. Kami tunggu. Siapa yang tak... siapa yang tak tunggu, okay. Selamat malam. Good night. Terima kasih. Okay, AB tadi tu. Just darab baris, darab laju. Macam biasa kan? Ya, ya, ya. Okay. Kan? Macam ni. Okay. Sebab. Okay, baik kita tengok sikit Zuleika. Mungkin kita. Kita takut kamu confused lah Sebab hasil darab saya tak tekankan di sini. So this is actually 3 by 3. This is also 3 by 3 kan. So hasil dia sepatutnya 3 by 3 as well 3 kali 3. So saya buat ini ada satu elemen, ini ada tiga, tiga kali tiga, betul tak? Yang ni tau kan? Yang ni hasil dia, okay? Kan? Tiga kali tiga.
Yang ni dapat tak Zulaika? Eh? Yang penting kita nak tengok dapat. Okay. So the first one, ini adalah we call it element C11. First row and first column kan? Ingat-ingat lupa biasa. Tak apa. Eh? Tak tahu tanya. Tak kisah. Eh? Selalulah kita lupa. Eh? Bukan kamu yang ramai yang tak tahu. Dia orang cuma tak mahu tanya. Ini this element, we call it C11. C11 means the first row, we use the first row multiply by the first column. Yeah, first row multiply by the first column. So which is 4, first element multiply by first element. 4 darab 0 iaitu 0. Tambah 1 darab negatif 1, negatif 1. Tambah 2 darab 3 iaitu 6. Iaitu negatif 1 tambah 6. But then this element is actually C12. Kita guna first row, second column and so on. Itu sahaja. Buat sehingga kesemuanya habis. Okay tak Zulaika? Eh? Dapat? Kau nak buat sampai habis? Eh Zulaika? Dapat eh? Okay, bagus. Eh, tak tahu tak apa, jangan malu. Kawan-kawan bukan nampak muka kita. Nampak pun tak apalah, dia orang pun bukan tahu. Kita tanya eh lah. No? Okay, baik. Terima kasih. Good night semua. Selamat malam. Thank you, sir. Good night.